11 hari ini telah berjalan dengan lancar. Keseluruhan daripada gerak kerja kempen telah menemui semua pengundi-pengundi daripada semua peringkat umur, kaum, daripada setiap golongan, mendapat sambutan yang cukup hebat dan juga mendapat sambutan yang cukup menarik dan punya keyakinan yang cukup padu bahawa ke-6-6 daripada DUN di sebelah Anjung Utara Selangor ini mampu untuk mendapat kemenangan keseluruhannya. Dan sambutan ini adalah berikutan daripada prestasi yang ditunjukkan oleh pihak Kerajaan Negeri Selangor sepanjang memerintah dan juga daripada apa yang telah berlaku pada sepanjang pilihan raya yang lepas, pembentukan kerajaan di peringkat pusat di mana ketiga-tiga parlimen ini dikuasai oleh pihak pembangkang, bahawa rakyat merasakan bahawa apa yang telah mereka pilih, mereka tersalah pilih. Sepanjang 8 bulan, 9 bulan, ahli-ahli parlimen yang berada di Tanjung Karang, di Sungai Besar dan juga di Sabak Bernam tidak mampu menjalankan tugas dengan baik. Malah mereka juga gagal untuk beroperasi di pusat-pusat impak parlimen mereka dan gagal memberikan tugas dan tanggungjawab. Jadi, keresahan ini menjadi salah satu punca utama bahawa rakyat di peringkat parlimen, Tanjung Karang, Sabak Bernam dan juga Sungai Besar ini memberikan perubahan bahawa di peringkat DUN ini tidak mungkin untuk mereka memberikan undi-undi kepada pihak pembangkang.